السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام سيحيط. الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. سيداتي كيس ان كي بي بي اي محمد تري. ملايك Pagi ini saya nak menyimpulkan susulan daripada belanjawan tentang isu apa yang saya sebut sebagai kerangka besar yang ada kaitan dengan kegiatan kita harian. kerangka besar pembangunan ini haruslah pertama memacu pertumbuhan. tapi konsep untuk apa untuk pembangunan manusia seutuhnya kita mewarisi satu sistem pendidikan dan pemahaman ekonomi yang tentunya terikat dengan pola pemikiran para ekonomi barat tentu sudah biasa dengan karya yang dianggap tonggak dalam sistem modal kapitalisme Adam Smith dia ada kekuatannya the wealth of nations bagaimana negara boleh pacu pertumbuhan dia memberikan satu dampak yang sangat luas kepada seluruh pemikiran ekonomi dari london dan membentuk pemikiran para ekonomi seluruh dunia walaupun kemudian pandangan karl marx menyanggah tapi saya nak sebut memahami adam smith pun saya ingat lagi masa saya Menteri Pendidikan, lama dulu, saya menyanggah kerana kalaupun kita baca Adam Smith, kita kena baca keseluruhannya. Adam Smith itu ada dua karya besar. The Wealth of Nations, yang membicarakan soal modal, bagaimana penguasaan modal itu kritikal untuk membangunkan negara dan yang pentingnya adalah dasar materialisme. Modal segala-galanya. Tetapi ada juga karya besar yang lain, The Theory of Moral Sentiments. Nah, kalau orang baca Adam Smith, kena dua duanya. Ini kadang-kadang itu masalah sistem pendidikan kita. Kalau pun nak ambil di Barat, ambil keseluruhannya. Kalau dicedok hanya yang dominan pemikirannya, yaitu kapitalisme ya, sebagai ideologi, maka kefahaman Anak-anak kita ada pakar ekonomi dari uh, pengurusan bank kepada sistem kewangan negara kepada dasar ekonomi negara dan perbendaharaan umpamanya akan terpengaruh dengan pandangan itu. Baik, bagaimana tentang karya dia yang kedua yang besar? The Theory of Moral Sentiments. Nah, itu menarik <coughs> kerana dalam Theory Moral Sentiments itu dia bicara soal kesenjangan. Penindasan pekerja Keadilan sosial Tetapi buku yang kedua itu Tenggelam sedikit Kerana dia bicara lebih banyak tentang Falsafah kehidupan, keadilan Sosial dan sebagainya Yang tidak Banyak kaitan dengan kerja Ekonomi Secara khusus Tapi pada paham saya Tentulah ketembangan Saya tidak mengusulkan bahawa Adam Smith itu menjadi suatu kekuatan induk tetapi saya nak bicarakan tentang fahaman yang lazim diterima oleh semua kita yang terdidik ya, bersama di barat atau di sini semuanya fasih dengan Adam Smith terkenal ada satu satu wacana khas uh, di Bilbao Spanyol 10-15 tahun yang lalu um, Amatia Sen sudah tahu sebagai ekonomi yang agak lebih uh, bicara tentang social dimension, justice. Uh, um, kami bertiga, Amartya Sen, saya dan Michelle Kamdesu, mantan ketua IMF yang agak kontroversial. Isteri kepada Emma, uh, kepada Amartya Sen itu, profesor di Oxford dalam perbincangan kami bertiga dia mencelah bila kita kritik Adam Smith. Dia kata dalam karya Adam Smith tu tak kurang 14 atau 17 kali disebut istilah inequality. Jadi dalam orang yang paling kapitalistik sekalipun masih mengingatkan kita bahawa isu permasalahan kesenjangan antara kaya miskin itu suatu masalah besar. Tapi oleh kerana pandangan tentang keperluan modal itu begitu um, kukuh sebagai satu prasyarat pembangunan ekonomi, maka pandangan tentang kesenjangan di antara kaya miskin, inequality itu dengan sendirinya tenggelam. Baik. Apalagi kita sebagai orang Islam. Pahaman tentang isu zakat, tentang adil wa ihsan, ya, tentang bagaimana kehebatan khulafah al-Rashidin atau kekuatan istimewa Umar Abdul Aziz. Itu kerana keprihatinan dia. Ya. Damirnya itu terketuk kalau lihat ada kesengsaraan hidup rakyat. Itu yang terkenal atau masyhur. Dua tahun tiga bulan dia jaga, dia dapat selesaikan masalah kemiskinan tegak seluruh wilayah. Masa itu wilayah Islam itu Mekah, Madinah, dunia Arab sehingga Azerbaijan. Bayangkan ya. Itu kerana tata kelola yang baik. Betul um, kalau kita dengar kadang-kadang kuliah-kuliah ni Tentang hebat Umarul Aziz dia kena baca Quran tiap malam Tahajud tiap malam menangis baca Quran Betul Tetapi dalam penilaian tentang negara Menyusun mentadbir negara Yang menentukan itu ialah dasar dia Dan dasarnya termasuklah soal Yang saya sekitar langkul sebagai ketata kelola yang pertama dilakukan ialah inventory apa yang diperoleh di khazanah negara berapa banyak emas, berlian, harta, gandum yang ada dan tentunya lah bendaharanya akan mengatakan apa yang khalifah perlukan ini semuanya khazanah milik khalifah nah, situ dia jelaskan ini milik negara gaji dan upahku milik aku Kategorisasi yang sangat jelas dari awal. Ini kalau dia tak cukup untuk belanja perkahwinan anak-anak dia, dia kena pinjam dan kena bayar balik. Jadi kehebatan dia itu menyebabkan selesai masalah kemiskinan tegak. Ini yang mempengaruhi saya walaupun kita mengambil masa lebih sedikit panjang. Kerana sistem itu tidak um, sama seperti mana dan di zaman kegemilangan Islam dan Perdana Menteri itu jauh lebih rendah dari martabat Omar Al Aziz. sebab itu ada keterbatasan dia. Dan ini yang saya sebut kerangka. Berapa tahun yang lalu, kita 10 tahun yang lalu, kita dihebahkan dengan karya Piketty, Inequality, Ya. Seolah satu kejutan bahawa dunia ini terlalu banyak tekanan kapitalisme. Ini akibat daripada keresahan rakyat termasuk di Amerika Syarikat pada ketika itu. Sebelum itu banyak karya-karya lain. John Rawls, Galbraith. Galbraith itu banyak menekankan tentang pertimbangan kemiskinan, kesenjangan ketidakadilan dalam sistem. Dan eh, kemudian Joseph Stiglitz dia yang yang popularkan the 90% the, the 1% atau 10% control the 90% golongan kaya, dia menentukan bukan saja sistem ekonomi undang-undang yang dilakukan pentadbiran negara itu dipengaruhi oleh golongan itu maknanya unbridled kapitalisme, kapitalisme yang tak terkawal. Sebab itu dalam merangka ekonomi negara yang saya tekankan ini bukan kuliah ekonomi, ya. tetapi mengingatkan kita bahawa dalam merangka tata kelola itu sangat penting dan tata kelola itu mesti terkait ter, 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 ter dengan pola pemikiran kita tentang apa dia pembangunan ini, pembangunan manusia seutuhnya yang ditetapkan juga oleh nilai bukan saja eh, bukan bukan, bukan materialisme bukan modal nilai jadi keputusan-keputusan kita mestilah sesuai baik kita bayangkan belanjawan buku ini mengapa kita boleh berikan lebih kepada rakyat tanpa mengenakan cukai lebih baik untuk penjawab awam ataupun anak-anak di universiti yang di kategori yang pertama yang paling miskin untuk kemudahan kesihatan lebih baik ya, sara dan STA dan sebagainya Macam ada aneh kalau nak berikan yang lebih kepada rakyat dia harus hasil yang lebih mana cukai tapi ini juga mengingatkan saya tentang prinsip yang yang saya yakini begitu lama iaitu Sebelum kita fikir suka cukai, kita fikir soal kerja kita, pelaksanaan kita dan sistem yang kita warisi. Yang sekarang ini kita tadbir. Apakah sistem itu cekap? Apakah kita dapat kawal keterisan? Apakah kita kawal rasuah? Atau penyeludupan? Jadi sebelum kita fikirkan soal cukai kadang-kadang membebankan rakyat, kita harus betulkan dulu kesilapan-kesilapan dalam pentadbiran kita. Sebab itu bagi saya dari awal ya, bulan pertama saya diamanahkan untuk mengutuai pentadbiran ini. Saya bicara soal tata kelola. Memang saya faham ada yang paling tidak senang. Mana mungkin orang yang rasuahnya berbilion ringgit senang dengan kita lancarkan tegas anti rasuah atau orang terlibat dalam sindiket penyeludupan senang dengan itu tidak ataupun yang yang kaya hidup dengan subsidi akibat daripada uh, price control ayam dan telur dia tidak akan senang tapi kita harus memikirkan yang disebut itu adalah outside the box ni kalau tidak kita hanya terus begitu saja the same system dan eh, dalam teri berganti KSN sila berganti KPPA pun sila berganti tapi kaedahnya lebih kurang sama sekarang Alhamdulillah ada banyak perubahan dia eh. baik tapi sudah faham ya eh? sebab itu 2 tahun 2023 saya tekan panggil badan-badan penguasaan tapi tak begitu berhasil 2004 nampak ada kencang sedikit Badan Penguasaan, 2025, bayangkan, dua tahun kita dapat selamatkan 15.5 bilion ringgit, aneh, dari mana 15 bilion? Dari penyeludupan, dari keterisan, dari rasuah, nanti saya ucap taniah kepada Badan Penguasaan, SPRM, LHDN dan semua yang lain polis dan sebagainya yang saya tahu puluhan tahun dulu ada sindiket yang mengawal di pelabuhan tapi tak terlawan kita kerana begitu lama dan tentunya sindiket ini tidak boleh hidup kalau tidak ada kaitan dia dengan pada-pada penguasa dan pembesar-pembesar dan mungkin menteri dan perdana menteri jadi kita tanya diri kita. Salat lima kali sehari. Berdoa kepada Allah SWT. Doa. Dan jangan zalim. Jangan menindas. Tapi kita izinkan perkara ini semua. Simpan janggut. Jadi kadang-kadang semua lah. Jadi bagi saya. Sebab itu saya. Cuba. Sedai upaya dan perkara ini bukan mudah ada risikonya ada bantahannya seperti mana saya selalu sebut kalau nak tunggu di parlimen termasuk pembangkang nak sokong usaha pembantaran rasuah penyedulupan tak ada dengar kalau ada isu rasuah itu hanya isu personal politik ini masalah kita jadi surat-surat di kalangan jawab awam jangan haraplah yang orang lain kita Ibda bin Nafsik. Betul Al-Quran precise dalam ini. Ya ayyuhallazina amanu. Ku anfusakum wa ahlikum nara. ni mesti ada tekad daripada diri. Ini dari the dictates and the habits of the heart. Mesti dari pancaran keyakinan damir hati nurani kita. Kita mahu Peroleh pendapatan yang halal Jalankan kerja yang sebaik mungkin ya, Kita ada setahun lagi atau Dua tahun lagi atau Lima tahun lagi Khidmatlah dengan sebaiknya Bayangkan Dua tahun kita selamatkan lima, lima belah bilion Katalah lima bilion satu tahun Dua tahun lima belah bilion terlalu tinggi Maknanya Kata dalam 20 tahun 100 bilion Itu yang dapat dikesan Bayangkan tidak dikesan Jadi kalau 100 bilion dalam 10 tahun Yang kita dapat ini Bayangkan Universiti kita Pendidikan anak-anak kita Klinik desa dan Sekolah anak-anak kita Kemudahan kesihatan Untuk ibu bapa kita Anak-anak OKU, bayangkan ya, begitu banyak kemudahan dan kemungkinan naik martabat negara kita sebagai negara yang betul kuat dan hebat. Saya bukan nak menafikan semua jasa dan khidmat terdahulu, tapi saya nak tekankan ini kenyataan. Bayangkan umpama saya bagi contoh ayam. Berapa satu tahun kita kita biaya yang price support satu satu bilion ringgit satu satu bilion itu universiti besar hanya untuk apa baik kita ambil tindakan berani lalu kementerian pertanian kita kita jalan dua ambil risiko kalau mereka main dengan kartel ni main kita import ayam daripada Thailand cepat-cepat simpan di bilik sejuk kalau dia naikkan kita longgokkan is it this plan? maknanya pegawai-pegawai kita itu kalau dia ada backing dan commitment, dia boleh lakukan jadi sejak 2 tahun yang lalu kita serah pengabungan ayam dan kita save 1.1 bilion ringgit saving itulah yang kita boleh tambah gaji penjawat awam STR Aisara uh, macam hebat je banyak duit nah, nah, nah. daripada mana? daripada menyelamatkan wang negara kau tidak bagi kepada 5, 6 syarikat besar katil sama macam elektrik elektrik tu uh, saya kena hamput setengah mati tapi Alhamdulillah sebab tu saya selalu beritahu, yakin, percaya bahawa Allah uji dengan ya, ya, 10 tahun kena terajang, kena hempuk, penjara diaibkan itu. Ada juga pengajaran hikmah. Jadi kita lebih-lebih tegas, tegap sikit. Kerana dia mengambil masa menerangkan. Walaupun kita tekankan tarif elektrik tidak membangkang 85% ni. Kalau di sini tak ada yang kita kesan. Tapi semuanya marah. Saya ingatkan dalam pemilihan Pilihan raya negeri Itu isu terbesar dan parah kita Banyak kawasan-kawasan kalah Sekarang ternyata Berapa saving? 5 bilion, 6 bilion ringgit Ya, yeah daripada elektrik. Baik. Ini cadangan round 95. Memang cadangan awal lain. Jadi kalau orang tak berapa setuju, saya faham. Lah. Cadangan awal, naik harga, kemudian bagi padu. Saya kata kalau tak belajar daripada pengalaman elektrik itu, tak cerdik. Lah. Orang tak boleh terima kenaikan harga. Dalam keadaan gaji tak naik tinggi. Dalam keadaan harga barang makin terkesan. Cua politik dunia yang tidak menentu. Yang menyebabkan harga import kita meningkat. Alhamdulillah ringgit kita menguat. Ya. Kalau ringgit kita jatuh, lagi parah. Jadi, sebab itu, bincang kita pilih. RON 95 ini lebih baik kita turunkan harga. Sebab so, itu pun motor kempen saya lama. Naik menang hari ini, minyak turun. Ya, lah aku kena balun sekarang. Jadi, Alhamdulillah dah turun. Baik. Bila turun, kita beda dengan bagasi. Jadi, kalau unjuran kita, kita boleh saving daripada subsidi ini 8 bilion. Tak dapat. Sebab, kita turun harga untuk semua rakyat. Tapi, kita kenakan bagi warga asing dan kenderaan asing. Estimate di kalangan di antara 2.5-3 bilion ringgit. Tak apalah, kita masih save 3 bilion ringgit. Ya. Tetapi tidak membebankan rakyat. Cuma dia kata bebas, apalah negara ini menyusahkan, kena bawa IC. Allah, bawa IC pun. Apalah, nak nikah pun bawa IC. Baik. Tak apa lah, sekurang-kurangnya saya, saya yakin kalau difahami, dia mengerti, kita boleh saving. Jadi sementara pelaksanaan itu penting, tapi kita juga fikir, kita dengar. Mana? Mengapa saya adjust ini? Kerana saya dengar, saya belajar dari pengalaman itu. Uh, pendekatan tentang elektrik, umpamanya. Jadi pimpinan ini di semua peringkat mesti juga dengar dan respon. Saya yakin dengan beberapa tindakan tapi saya ubah suai sedikit. Kerana akhirnya kita dapat selamatkan dari subsidi sejak lambanya dan dari rampasan penyeludupan dan rasuah ini juga banyak. Jadi saudara-saudari saya menfaatkan majlis pada pagi ini untuk mengingat saudara kita bekerja ini dengan satu tekad. Ada saudara ada pengalaman 10, 20, 30 tahun. Ya. Jadi baki-baki tahun Berilah yang sebaik mungkin ya. Kerana apa yang sudah lakukan itu Akan menentukan Nasib negara kita Dan masa depan kita ya. Dan kita juga kena terima Alhamdulillah kita buat sebaiknya Tapi kita juga tahu Yang kita sebut sebaiknya Sekarang ini Tidak cukup cemerlang Jadi mesti cari kaedah jalan Siapa cuma saya sebut dari badan penguasaan. Nah, bukanlah saya nak puji berlebihan tapi kenyataan. Bukan mereka tidak lakukan dulu, tapi kalau tanya dia dia kata karena dia pun belum pasti apakah tekad politik itu ada. Apakah pimpinan akan pertahankan mereka? Nah, kadang, -kadang kamu cecah VIP itu dia nanti kena. Dan kita lihat banyak negara begitu. Tapi bila saya jelaskan ada bukti jangan ada pengenayaan jalan dan jalan tegas Keras, segera, dan saya akan pertaruhkan segalanya untuk pertahankan mereka dalam menjalankan tugas menyelamatkan negara ini. Dan kalau begitu, sudah lihat dalam dua tahun memuncak. Tetapi ya, sudah dalam badan penguasa, mau tahu ia bermakna saya sendiri mesti mengapa dan bagi tahu my full undivided support terhadap tindakan mereka dan kita hargai tindakan ini ya. hasilnya jelas, tapi penguatkuasaan saya tidak cukup sebab itu saya ambil contoh ini sebagai contoh yang agak istimewa dalam bentuk tindakan tapi saya nak mengajak rakan-rakan semua dengan penjawat awam seluruh negara untuk lihat ini. Dan masih ada masalah. Masih. Hari-hari kalau anda berita, orang kena tangkap pasal rasuah. Negara apa begini? Tekan begitu kuat. Tindakan tegas. Masih banyak ada sikit-sikit ni Jadi jangan harap kepada SPRM atau kepada badan penguasaan. Saya sebab tu saya bebankan tanggungjawab kepada ketua-ketua jabatan. Kalau ketua-ketua jabatan tahu dan menjadi pelindung, kita tak boleh pertahankan ketua jabatan itu. Sebab tu pertanggungjawaban dan itu harus ada. Kita kita hafal semua kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati. Saya tak tahu maknanya apa. Karena bila laksanakan kita tak laksanakan. Padahal Islam itu istajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum itu penghayatannya pelaksanaan kata-kata. Jadi -kata. eh, mudah-mudahan sudah faham perkara ini. Masalah buli. Ini eh, baru saya umum hari ialah hari jumaat umum pasal buli memang putusan dah dibuat menteri dah sebut dogol lagi kat sekolah. Hmm. Sampai tiap majlis saya di Tambun satu hari hari Sabtu jumpa ada dua program di sekolah. Itu saya tekankan masalah buli. Maksudnya pendidikan, pendidikan knowledge, not values, not moral and ethical principles. So ada flaw. Bukan salah guru saja, ibu bapa sistem. Jadi mudah-mudahan kita ada tekad lakukanlah sebaiknya untuk kita untuk keluarga kita, untuk masyarakat kita, untuk negara kita. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala memelihara kita semua dan memberkati usaha-usaha kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.